Oi. Saja je. Weh, sangat kan. Aduh. Yay, we are here. We walk rainforest lah. Oh, yang lain. Selamat datang ke Rainforest Park, Genting Sempah. Okay. Okay. Mai dah. Nanti balik rumah give me Lija tu basah-basah buku.
luar. Maggi kari bila camping memang best. Tak percaya? Pergi tanya orang lain. Macam mana? Okey tak? Okey tak? Aduh. Apa yang berlaku? Nayau Pak Karim. Elok tengah fly lah tadi. Angin kuat ke apa? Tak ada semangat, laju sangat. Laju sangat terbang. Laju sangat. Dia seronok gambarnya kat sini. Aduh lah. Korang nak ambil gambar sunset tadi. Sunset dah dapat dah. Ya. Sunset memang dapat alhamdulillah. Selepas tu je dia masalah pula. Tak apalah. Tapi alhamdulillah lah, hopefully drone okey kot. Esok kita try lagi. Tapi aduh, geron juga esok Okey, done. Lawa tak? Lawa. Hafiz? Sini dah masak. Lepas tu jangan nak makan orang. Orang jangan nak makan kita punya. Kita punya apa? Kita punya toast kan? Yang saya ambil apa nanti aku. I eat toast for breakfast. Wait, toast and what? Toast and banana milk for breakfast also. Hello guys, today we dekat sini camping. Nak balik dah hari ni. Yeah, it's too gatal. I so itchy. Can we have mosquito? You do like mosquito friends?